Baik, RTM memenangi 4 anugerah hadiah kewartawanan Malaysia, Malaysian Press Institute Petronas pada Malam Wartawan Malaysia 2020. Wartawan Berita TV RTM Faris Izzat Shahrudin dinobatkan sebagai pemenang bersama bagi kategori Wartawan Muda A. Samad Ismail, manakala Sagu Hati bagi Berita Video Terbaik. Malah apa yang membanggakan, anugerah itu dimenangi oleh Faris selepas penyampai TV Syahril Sarpudin pada Malam Wartawan Malaysia 2016. Lah passion. Passion untuk kita hasilkan laporan, dia bukan untuk kepuasan diri kita sendiri, tapi apa yang penting adalah untuk kita bagi impak. Laporan tu impaknya kepada masyarakat. Beliau membawa pulang wang tunai RM6,000 beserta trofi dan sijil. Dalam pada itu, Ketua Bahagian Rancangan Nasional FM, Siti Safra Drawah, memenangi kategori laporan radio terbaik, membawa pulang wang tunai RM10,000, trofi dan sijil. 16. Alhamdulillah, memang rezekilah untuk saya. Jadi ini pengiktirafan ini membuktikan bahawa RTM ini media yang maklumat sahih jenama dipercayai. Dan saya yakin dengan pencapaian mereka berdua ini akan lebih banyak lagi lahir wartawan-wartawan penyiaran yang maju, yang bersaing yang terbaik di Malaysia. Juruhebah Nasional FM Nurul Asiah Bidin turut memenangi Sagu Hati bagi kategori laporan radio terbaik dengan membawa pulang RM1,000, trofi dan sijil.